Hello guys, welcome back to my channel. So hari ni saya nak main Mobile Legend. Bang bang. So kita kuatkan volume. Okay, nice. Welcome to Mobile Legend. Okey, kita dah masuk dalam Mobile Legend. So, rank saya baru epic eh. Kalau ada yang nak main dengan saya, boleh. Boleh. Add nama saya. Nama saya Mr. Zakon. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Harap dah menang. Cepat lagi dua orang. So saya akan skip terus ke game ni. Skip. Okay. Malaysia lawan Malaysia. Cuma ni ada satu je Hayabusa ni. Dia filik, dia bukan apa ni. Dia apa, Palestin. Ya, kita bantulah dia eh. Okay. So kita tunggu. Okay, let's go. Kedua, item beli. Okay. Skill 2 Odette ni. Kenapa saya pilih skill 2 Odette? Sebab dia boleh stun. So kalau ada hero yang awal-awal dah sakit, so kita boleh stun dia. Sebab tu lah, dia stun. Okay. So, kita fokus ke push. Kita nak push, kita nak menang kan. Takkan nak kalah. Hello, hello. Okay. Push, push, tak ada orang tahu. Tak ada orang layan pun kat tengah ni. Tak mid ni. Yes. Okay. Oh, kira. Yes. CND. Let's go. Kita push, kita push. Alang-alang dah buat first blood. Bukan selalu. Wei, ada tank, ada tank. Ada tank, ada tank. Ada tank. Ah, tak kena. Okey. Recall jap. Lalu nak tambah mana? Mana nak habis? So sebelum habis ni kita
bagi tahu dulu. Jangan lupa subscribe, like and share video ini. So di akhir video, saya tak ada nak cakap lagi. Okay. Oh, aw, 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 alamak. Habislah mati saya sini. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Mungkin kali ni dia boleh masuk dengan kita. Lain kali, kita bantai dia. Jom, kita bantai, kita bantai, kita bantai. Kita balas balik. Mentang-mentang dah ada ulti. Apa, kita bagi balik apa ulti ni. Ulti, dia ingat ulti dia lagi sakit. Ulti kita lagi sakit. Alamak, kenapa lambat ni dapat ulti ni. Melambat pula ulti dapat ni ha? Okay, nice, dah dapat ulti. So, kita balas balik dekat Yin. Oh, mentang-mentang ada ulti, dia masukkan kita dalam ulti. Ha, tu dia. Kita kill dia kalau boleh lah. Kadang-kadang susah juga nak kill dia ni. Nampak dia lari, dia lari. Takut dia mati. Kita balas, kita balas, kita balas. Serang, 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 serang. Ah, mata, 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 mata. Dia ingat ulti dia lagi sakit. Dia tak tahu ulti kita menyedut nyawa. Okey, kita balik sekejap. Tengok kat atas. Oh, tu serangan Zilong. Tengah-tengah. Ah, mati. Bawah MM. Lawan MM. Apalah Layla, lemah. Lemah selebeu. Ha, serang dia. Sekali sekali ulti. Mati, mati. Yes. Macam tu lah Aldous. Naze ni no watashi mo mite. Boleh ke ambil ni? Cubalah, cuba, cuba. Dah selalu saya cuba. Ha, janganlah curi. Cuba nak curi je. Okey, okey, okey. Yes. Dah, alah, tak dapat assist eh. Tak apalah. Hanya bisa, hanya boleh tersenyum. Tolong dia eh. Tak pun dia. Okey, ada Yin. Pantai lagi si Yin ni. Dia dah trauma dah. Ulti dia tak berkesan dengan kita punya ulti. Kita punya lagi bahaya, lagi bahaya, lagi bahaya. Alamak, alamak, ulti dah habis. Bye bye. Okey, tak apa, tak apa. Bagi chance, bagi chance. Bagi chan, bagi chan. Okay, respawn. Kita tengok dekat sini ada Tigre. Ini ada si Yin. Oh Yin, dia push guys. Gila ah. Bahaya wo. Dia push wo. Gila wo. Suka hati kau push. Banyak kau power. Haa, tengok dia punya tu. Ya, 3 kill, boleh lah. Cukup-cukup makan. Suka hati je kan memorang. Okay, okay. Okay, bin kat atas. Kita boleh push. Go, go, go. Oh, tu, tu, tu. Ada si Tigre lah.
Bahaya ni. Alah, lemah lah Layla ni. Power Layla ni. Lemah sangat. Kena ajar Layla ni. Okay, so jalan-jalan dulu. Tengok. Oh, kat atas ada binatang. Push. Ada binatang ni. Namanya binatang. Let's go. Let's go. Let's go. Okay. Ni ada. Mana si budak jin tu? Alah, tak kena pula. Iyalah. Mati dia. Yes. Alamak. Mati dia. Ha, mati dia. Nak ulti kat mana? Dia nak ulti kat mana? Ha? Kita call dulu. Sudah rata. Rata. Bahaya guys, balik dululah. Bahaya. Kedudukan ni sangat bahaya di situ. Okey. Mereka semua sedang cari makan. Ada Tigreal ni. Okey. Dia lama dengan silang. Sini, spawn kat sini. Nice. Power Zilong ni. Memang power Zilong. Zilong top lah. Kau ingat kau power. Inilah kalau berani. Tak berani ke? Lomah. Toy lah. Lagi dia. Ada tank tu. Nanti dia ulti. Matilah Layla. Maaf Layla nak pergi mana? Aduh, Yin buat hal. Yin buat hal lah. Kena push. Aduh. Matilah. Aduh, Hayabusa. Macam mana boleh mati Hayabusa? Hayabusa. Okay. Sini semua dah. Nyawa semua tinggal. Lolo je semua nyawa ni. Mampus. Naya pakai rim. Naya pakai rim. Mampus. Mama. Tolong. Mama. Alah, sisinya lagi nyawa dia. Tak guna efek ni. Aduh, sikit je lagi. Kau sorry. Bukan nak tolong. Apalah kita maafkan je lah Aduh. Sikit je lagi tu. Kalau ada ulti tu mungkin mati tu. Tapi ulti dah ada guna. Alamak. Yin nak datang dekat Layla. Selamatkan Layla. Habis dia. Aduh, dia masukkan dalam ni. Hampus dia. Gimana? Siapa suruh main dalam tower? Kan dah mati. Kena push cepat. Nak menang ni. Jangan kalah. Kalah Naya tak kalah. Jadi, aduh, mati. Aduh, dia punya Mia sakit betul lah. Tak apa. Kita balas balik. Nyawa dia bukan banyak pun, sikit je.
Tengok dulu. Okay. Haa, mati dia. Boom. Haa, haa. Tu. Haa, tak mati dia tu. Haa, tu. Tak mati. Gila. Tahu tu. Haa. Aduh. Si budak Zilong. Kita kena bunuh dia Zilong ni. Dia nak push. Tak gila Zilong. Okay. Saya takut Zilong datang je tiba-tiba. Dia datang, dia bunuh saya. Habis saya. Aduh, dua orang mati. Adakah saya boleh? Saya dah lah, tak power lah. Saya biasa-biasa je. Setakat boleh bunuh je. Tak adalah power sangat. Oh, padam tu. Hai. Ha, kasih stun dia. Kasih stun dia. Ha, lari dia. Tak berani dia. Oh, ada lain-lain sini. Ada ni. Siapa ni? Sini. Pandai dia menyorok kat situ kan. Baru betul. Balik. Double kill terus. Jangan cakap lah. Malas je. Cik, tiba-tiba berlagak pula kan. Apalah lakon ni. Takde lah. Gurau je eh. Jangan marah eh. Gurau eh. Go. Push. Tu dah. Lot. Rajin lah Laila ni. Rajin lah kau. Sudah ni. Saya juga yang dapat. Kepada yang yang boleh pakai Johnson ke apa, Tigreal ke kan, main lah dengan saya. Confirm menang. Kalau korang power lah. Kalau korang tak power juga sama je. Ai, datang. Aduh. Tidak. Ai. Aduh, mati pula. Siutlah Tigreal dia ni. Tank tak berguna. Dia kill ke? Dia ada kill ke? Oh, satu kill eh. Boleh lah eh. Satu kill pun jadilah. Asyik dengar ally je. Kenapa tak dengar enemy ni? Oh, sorry. Aduh. Ha, kunci dia. Ha, kasih ajar dia. Aduh, dia matilah. Kesiannya. Nak kena ajar dia orang ni. Ai. Aduh, kalah. Dia orang push lah lajunya. Tak apalah eh. Bukan selalu saya kalah. Tak apalah. Okey, jangan lupa subscribe, like and share. Bye.